Saya mengenali uh, Dato' Rauf ni Sejak saya uh, nak bertanding ketua UMNO bahagian tangga batu Itu 2018, 2018. Okay. Okay. Setelah saya berjaya uh, Dan saya diletakkan sebagai timbalan hmm. Pengurusi badan perhubungan dengan Beliau dilantik sebagai pengurusi perhubungan Dalam perjalanan saya bersama beliau tu beliau sering juga aa, menjemput saya untuk hadir ke rumah beliau di uh, Masjid Tanah untuk berbincang soal soal perjalanan parti. Okay. Tetapi saya ni untuk aluman saudara Sofi, saya ni ada lain sedikit sebab saya ni dididik dalam suasana saya nak meletakkan bahawa pada saya agama itu Islam itu adalah di atas sekali ini. Okey. Maknanya okay. yang tertinggi pada diri saya. Okey. Dan saya suka membuat penilaian dalam diri saya sendiri. Okey. Adakah pemimpin yang saya nak bersama, pemimpin yang saya nak orang kata nak aa, berjuang bersama ni adalah pemimpin yang yang dijelaskan ataupun yang telah seringkali oleh tuan guru saya berpesan kepada saya Ali kalau nak kawan seseorang tu paling tidak tu orang tu jagalah solat lima waktu tu. Jadi saya ni bukan nak mendedahkan keburukan orang tetapi penilaian yang saya buat adalah jauh sekali Datuk Rao bersifat sedemikian. Itu sebab sebenarnya daripada awal hati saya dah tawau untuk nak bersama dengan beliau. Oh. Kerana dengan keadaan di datang rumah dengan kawan-kawan dipakai pendek jadi bagaimana saya nak meletakkan soal pimpinan, yeah. saya nak meletakkan uh, ke um, kata wala saya hmm. kepada pemimpin yang saya nak berjuang bersama. Yeah. Ya kita sering sebut soal ini adalah perjuangan untuk agama, yeah. bangsa dan negara. Abata. Tetapi hmm. bagaimana? Sikap diri kita Tauladan kita Kita nak tunjukkan kepada Bersama pemimpin juga Yang ada di hadapan kita Dan saya teringat juga Tuan Guru saya kata nak kawan ni Kalau kita kawan orang yang Pembuat minyak wangi ni Paling tidak kita dapat lah bau, bau dia ataupun pecekkan Wangian dia Kalau kita kawan orang Pembuat besi ni Maknanya kepanasan atau pecekkan api yang kita dapat. Dekat situ saya punya minda saya ataupun pemikiran saya seringkali jadi saya tak dapat meletakkan ketaatan saya sebenarnya. Saya tak dapat meletakkan rasa hormat saya kepada pemimpin saya. Itu sebab jiwa saya dengan jiwa dia memang tak boleh. Saya tak boleh bertembung. Itu sebab walaupun saya jadi timbalan tapi saya seringkali orang kata tidak sehaluan dalam pandangan-pandangan yang beliau lakukan dan sampai ke akhir ada mesyuarat perhubungan UMNO yang akhir ada dia, dia, buat dah cerita putuskan bahawa contoh dia Datuk Leman sebagai sebagai uh, sebagai ketua UMNO eh, ketua menteri nanti okey kalau pilihan raya ni kita menang dekat Datuk Leman ketua menteri sebagai poster boy Habis eh, eh, ini, ini ini PRN Negeri Melaka 20, 2022. 2022. 22. Okey. Okey, teruskan, teruskan. Kemudian habis ucara dipanggil saya. Okey. Dia kata, "Li, ah ini kita bagi je leman. Okay. Kita cakap je nanti dah habis nanti aku tahu lah buat. Kau diam je, aku pun kau diam kau. Tadi <laughs> saya pula pening kepala saya. Bagaimana seorang pemimpin yang dah putuskan dalam mesyuarat yang Penting, mesyuarat yeah. perhubungan UMNO-negeri yeah. telah membuat keputusan habis belum, saya ingat tak sampai 10 minit. Panggil saya satu sudut, bercakap soal tak apa, leh kita letak je. Ha, lepas ni tak apa, nanti aku tahu buat macam mana. Adakah, saya rasa dalam hati saya, adakah pemimpin bagi ini yang boleh kita letakkan kepercayaan yang rakyat negeri Melaka boleh letakkan kepercayaan. Dan peristiwa tu akhirnya terjadi bila mana pilihan raya pilihan raya pun berlaku yeah. dan ketiga itu Barisan Nasional menang besar. Betul, betul. Iaitu menang bukan 2 per 3 tetapi menang 3 per 4. 3 per 4, ok. Iaitu menang 21 kursi ya, yeah, betul. Uh, di, di negeri Melaka. Jadi bila dah menang 21 kursi, kita pula dah janji pada rakyat Melaka bahawa Sulaiman akan jadi ketua menteri. Pada malam kemenangan tersebut, Datuk Raud sendiri nak jadi ketua menteri. Sejak masa kempen bertemu rakyat sepanjang 2 minggu kempen di negeri Melaka tu, uh, memang kita dah letak poster boy siapa kata itu. tu Poster boy memang Datuk Sulaiman. So, Sulaiman lah kan? ya. Maknanya semua rakyat tahulah selepas ni siapa yang akan jadi ketua menteri kan betul. secara logik lah. Ya betul. Okey selakan. Jadi dia beria-ia sangat. Oh. Nak juga pada masa tu uh, untuk menjadi ketua menteri. Kenapa? Jadi, kenapa Sebab uh, dikatakan Datuk Sulaiman tidak sihat. Sejauh mana kebenaran Datuk Sulaiman? Saya ulas yang ni dulu. Okey, silakan, silakan. Okay. Jadi bila dia dia nak jadi pemimpin BN ketiga itu uh, Datuk Zaid, Bosku ada yeah. Datuk Mak Hassan ada Jadi terpaksa cakap dengan Datuk Rauh tak apalah kalau Yalah. macam tu ni pun dah tengah malam kita bincang besok. Okey. Jadi lepas diorang kata bincang besok Dato' Rao pun balik ke rumah di Masjid Tanah cepat-cepat diorang panggil SUK untuk panggil a uh, tun untuk adakan majlis angkat sumpah. Cuba saudara Sophie bayangkan. Okey. Kita Melaka kita menang dengan besar 21 kursi daripada 28 kursi. Baik. Menang dengan cukup cemerlang gemilang. Tetapi mengangkat sumpah ketua menteri sepatutnya diadakan dalam satu upacara satu majlis yang gilang gemilang juga yeah. iaitu pada keesokan harinya tetapi kenapa Melaka dan menang besar kelang kabut malam tersebut nak angkat sumpah untuk angkat ketua menteri sebab kerakusan sebab ketamakan rauh untuk menjadi ketua menteri pada malam tersebut itu yang terjadi. untuk Malam matang. ketika mengumum keputusan ke macam mana? Malam ketika mengumum ke keputusan. Malam sampai 3 pagi lah. 2-3 pagi, pagi lah. 2-3 pagi. Bayangkan. Oh, cerita dia. Sedangkan, kan saya kata tadi, kita dah menang besar. Ya lah, betul lah tu. Barisan Nasional dah menang besar. Patut ada majlis yang cukup gemilang. Tetapi, buat macam keadaan yang tak senonoh pada saya. Ya yeah, Eh, macam orang kata penjui. Yeah. Malam tersebut, kelangkabut angkat sumpah. Untuk jadi ketemu dan uh, Datuk Sulaiman nak sumpah akibat daripada saya kata tadi uh, kehendak nafsu besar Raub untuk menjadi ketua menteri pada malam tersebut baik baik dan kalau boleh saya nak terus jawab apa yeah, yang Sosofi yeah. cakap tadi yang Sulaiman sakit selepas tu Raub tak puas hati lagi <laughs> okay. tak puas hati dia tak puas hati dia dia merancang lagi <laughs> dia panggil Datuk Sulaiman untuk buat suat dan saya ketiga itu okay. saya jadi ketua ketua bahagian. Yeah, yeah. Saya ketua bahagian, saya panggil kawan-kawan saya ketua bahagian ni tak boleh jadi. Kenapa Raub boleh ganggu Sulaiman untuk jadi ketua menteri? Bukan ini dah kita nanti kepercayaan rakyat dah tak percaya lagi pada AMNO Barisan Nasional. Yeah, nah. Jadi kita buat live saya Datuk Hassan Rahman ketiga itu, Datuk Roswandi Menyatakan pendirian bahawa kita Uh, uh, kita ini adalah mempertahankan Sulaiman. Jadi dia terbantut. Okay. Terbantut. Okay. Tak puas hati lagi. Beberapa bulan kemudian dia buat lagi panggil Datuk Sulaiman untuk buat suat letak jawatan. Dah suat dah siap dia panggil sign. <laughs> kemudian Datuk Sulaiman panggil saya datang ke Seri Bendahara, rumah kediaman rasmi Ketua Menteri. Ya yeah. Dan menyatakan, dia kata Dengan saya masa tu Ramai ada kawan-kawan Dato' Jaliani hmm. Dato' Razak Dan ramai lagi kawan-kawan Ketika itu dia kata, kalau macam ni tak patut Kalau Kalau Ra'ud buat macam ni Jadi kalau macam tu, kita minta Sign uh, Akun uh, berkanun, bersumpah yeah. Daripada wakil-wakil rakyat Untuk menyatakan sokongan Kepada Sulaiman. Okey. Jadi dekat situ saya saya dengan kawan-kawan minta kawan-kawan untuk sama bincang apa pki kita dapat lebih kurang 18 ke 20. Okey. Uh, tanda tangan untuk SD untuk menyatakan sokongan kepada uh, kepada apa ni Sulaiman. Okey. Dan akhirnya Rau terbantut juga ketika itu. Dua kalilah, kali dah, Kali kedua. Dua, kali kedua. Jadi dia dia memikirkan dari segi politik kalau katakan dia ini sering dihalang oleh pimpinan UMNO ketika itu kebetulan dalam tempoh sebulan selepas tu ada pemilihan parti. Okey. Jadi pemilihan parti dia tahu saya ni aa, tidak menyokong dia. Kepala yang tak menyokong dia lah. Jadi dia taja seorang budak ketua pemuda di kawasan saya untuk menentang saya. Okey. Kemudian di di Jasin dia taja saudara Akmal. Ketua pemuda bahagian Jasin juga ketika itu untuk menentang saudara Hasan Rahman. Dan begitu juga Datuk Rospandi di Alu Gajah dia meletakkan uh, saudara saya nama kau ingat tapi Alung. Along. apa nama dia tu okay. Ketua Pemuda bahagian tu juga untuk menentang Ketua uh, Saudara Rosmani okay. Jadi penentangan yang berlaku dalam UMNO ni Saya ingat begitu hebat sekali Saya tahu politik wang berlaku begitu hebat Di tangga batu eh, Dengan pembelian undi dan bermacam-macam lagi Dan saya pun dah buat laporan dulu kepada Uh, jawatan kuasa pemilihan parti okay. eh, di Jasin pun sedengar, dapat makluman uh, politik uang begitu berlaku untuk menjatuhkan di Alu Raja untuk menjatuhkan ketua-ketua bahagian ni, okay. jadi akhirnya kita sebagai orang lama dalam parti kita tak boleh merosakkan parti demi untuk kejayaan kita yeah, yeah. Eh, orang bagi duit kita nak bagi duit ribu-ribu kita tak lakukan seperti itu akhirnya Ketiga-tiga uh, ketua-ketua bahagian ni kalah. Ketua-ketua kalah tak? Ke? Saya kalah. Saya kalah dengan empat undi. Saya tahu permainan diorang dalam tu walaupun politik uang yang berlaku begitu hebat dengan penipuan. Dan saya dah buat aduan kepada jawatankuasa pemilihan UMNO, Kansi Sari Samad. Kansi Sari Samad dah buat siasatan bahawa bahagian ni memang betul ada ada perkara-perkara yang tak, tak betul telah berlaku dan telah Tansi Syarif pun dah keluarkan suat saya ada suat tersebut untuk buat pemilihan semula okay. jadi bila dah buat pemilihan semula tetapi pihak UMNO Pusat juga pula telah tak bagi buat pemilihan sebab daripada desakan daripada raup supaya jangan ada pemilihan dia takut saya menang balik <tuk> macam tu jadi benda-benda tu akhirnya saya rasa agak kecewa dalam uh, dalam parti AMNU yang saya berjuang hampir 40 tahun. Hmm bersama dalam parti AMNU ni. Tetapi saya tak ada nak merosakkan, nak buat, nak buat orang kata ibahan eh, apa yeah. yang berlaku dalam pemilihan apa macam-macam. Uh, saya dah buat apa tapi saya tak buat, saya diam Saya senyap. Okay. Senyap ini baru malam ni saya bersuara semula. Baik untuk menyatakan sebut sedikit saya nak kupas lebih dalam pun tak baik. Yeah, eh, apa yang berlaku saya dah lupakan. Eh saya tak ada masalah yang yang penting pada saya saya hari ini saya nak menjelaskan bahawa Raub adalah bukan layak menjadi ketua menteri ataupun pemimpin kerana mengenali diri diri dia saya tahu bahawa dia adalah pemimpin yang rakus yang bernafsu besar yang tak meletakkan agama pada perjuangan beliau itu sendiri